kita sekarang mempunyai lebih 53% under forest reserve, and kita punya forest is well protected, dan kita punya conservation is, if not the best, one of the best in the world. Mempunyai polisi dan plan konservasi yang sempurna adalah satu perkara. Tetapi azam dan kesungguhan untuk melaksanakan program-program dalam plan tersebut secara efektif di lapangan merupakan perkara yang lain. Untungnya negeri di bawah Bayu ini, negeri dalam Malaysia yang terletak di Kepulauan Borneo, semua perkara bergerak lancar dan ke arah yang betul. Kerajaan Negeri Sabah sangat peka dengan tanggungjawab besar yang perlu dipikul kerana kebanyakan hutan telah terganggu akibat kerja-kerja pembalakan yang tidak teratur mahupun kerana kebakaran pada masa lalu. Operasi restorasi dan pemeliharaan adalah besar dan melibatkan kos yang tinggi, namun ianya adalah penting demi masa depan cerah negeri Sabah, rakyatnya pada generasi akan datang dan kesejahteraan bumi ini. Forest rehabilitation is one of the main agendas for Sabah. As part of efforts to ensure sustainability of forest resources and increase its capacity for carbon sequestration, as carbon emission is one of the main causes of global climate changes. Planting more trees will help in absorbing this greenhouse gas. Malaysia telah memberikan komitmen semasa persidangan Parti-Parti Konvensyen Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-15 di Copenhagen pada Disember 2009, di mana negara ini akan mengurangkan jumlah karbonnya sehingga 40% menjelang tahun 2020 dibandingkan dengan tahap karbon pada tahun 2005 dan akan menanam 26 juta pokok di seluruh negara. Negeri Sabah amat aktif dalam kempen kebangsaan ini yang telah dilancarkan oleh Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar pada April 2010 sempena menyambut Hari Bumi Sedunia. Sejak itu, sebanyak 2,626 pokok telah pun ditanam di seluruh negeri ini. Pada Oktober 2010, Kerajaan Negeri Sabah juga mengalu-alukan dan menyokong usaha sebuah badan korporat di Malaysia seperti Bank Standard Chartered yang telah menganjurkan program menanam 1,000 pokok di hutan simpan kebun Cina berdekatan Bandar Sandakan Sabah. Program ini merupakan sebahagian daripada projek Eco Green Fingers Bank tersebut, berusaha untuk menangani perubahan iklim dan kemusnahan alam sekitar. Para peserta turut sertai dalam program ini termasuklah pelajar-pelajar dari 4 sekolah menengah di daerah Sandakan, junior rangers daripada Jabatan Perhutanan Sabah, pelajar-pelajar Institut Latihan Perindustrian dan ahli-ahli Pandu Puteri. Sejak 2 dekad yang lalu, Kerajaan Negeri Sabah telah mengambil tindakan tegas di lapangan untuk mengatasi isu-isu berkaitan perubahan iklim dan mempromosikan penyerapan karbon. Ini termasuklah projek kerjasama di antara FAST Foundation dari negara Belanda, kini dikenali sebagai FAST The Future, dengan Enterprise Corporations yang berhad, sebuah anak syarikat Yayasan Sabah. Projek usaha sama ini dikenali sebagai InfaPro. The main objective of this InfaPro project is to offset carbon dioxide from the atmosphere. And once the project is being certified, then of course FAST Foundations can sell carbon. And our area is basically it's about 25,000 hectares. It's look like this. And then we've started in 1990, and so far we are already in contract 6, and we already rehabilitate about 11,000 hectares, means almost halfway. Pelbagai aktiviti dalam program InfaPro direka untuk memulihkan semula hutan-hutan yang telah dibalak dengan tujuan meningkatkan penyerapan karbon dioksida semasa proses pembentukan semula hutan. But the main reason that we are doing this project is actually because of the carbon. Carbon dioxide is a problem because there's too much of it in the atmosphere, causing climate change. And forests play a very important role
in this. They take up carbon, sequester the carbon, and store it in the biomass. Now, if you rehabilitate forest, it means that you enable the conditions for the forest to grow and to sequester carbon dioxide from the atmosphere. Bekerjasama dengan rakan kongsi asing dalam perusahaan ini, pihak pengurusan dan kaki tangan Yayasan Sabah telah dipertanggungjawabkan untuk memastikan aktiviti pemeliharaan hutan ini dilakukan dengan sempurna dan tepat di lapangan. Pertama, dalam penghasilan anak pokok, pemilihan dibuat dengan berhati-hati, khususnya dari segi penyediaan spesies pokok untuk ditanam di lapangan. Kemudian diikuti dengan tinjauan di kawasan tanaman dengan melaksanakan pengukuran, penandaan dengan kayu dan reben warna, pemacakan kayu pada lokasi yang betul-betul perlu atau sebaliknya. We cut those climbers in order to release the potential crop trees, especially those from diprocarps, non-diprocarps with commercial value. We have to indicate in every point, every planting points with stick without ribbons telling you that point is plantable. After planting, we have to put a 2-stick or double stick from the back, from in front, to protect the planted seedling from being cut by the maintenance crew. Antara hasil daripada program InfraPro beberapa tahun ini, pokok-pokok muda yang ditanam dapat mengatasi rumput dan membentuk silara, yakni menyediakan habitat yang baik kepada tumbuh-tumbuhan lain dan binatang-binatang. The Yayasan Sabah Group provides for people to do the actual project implementation. Each time when I visit the project, I'm really impressed by their motivation, their attitude toward forest rehabilitation. We are really very happy with the cooperation that we have with Yayasan Sabah Group, especially with the people who are they're doing all this manual labor, because each seedling is, we don't use machines, so it's all planted manually, and tree by tree by tree, and then for many hectares they are doing this, and with their work they're contributing to actually mitigating climate change, and that's a very good thing. Pada tahun 2008, Kerajaan Negeri Sabah menandatangani satu perjanjian persefahaman dengan syarikat New Forest Private Limited yang telah membuka jalan untuk pembangunan Bank Konservasi Habitat Hidupan Liar di dalam kawasan hutan simpan Malwa yang dikenali sebagai Malwa Biobank. Kerjasama ini menunjukkan Kerajaan Negeri Sabah dalam usaha mencari pendekatan baru serta inovatif bagi menyokong konservasi hutan hujan Borneo di Sabah. Dana khas berjumlah $10 juta US akan dilaburkan oleh New Forest untuk memelihara hutan simpan Malwa, dan sebagai pulangan mereka diberi hak untuk membenarkannya, mewujudkan dan memasarkan sijil konservasi biodiversity kepada pihak ketiga yang berminat di seluruh dunia. Di Sabah, jumlah kawasan konservasi, hutan-hutan simpan dan kawasan terpelihara adalah stabil sejak 25 tahun yang lalu daripada segi saiz keseluruhan. Kawasan-kawasan ini meliputi semua kategori habitat semula jadi. Beberapa tahun kebelakangan ini, hutan-hutan simpan baru telah ditubuhkan. Pada tahun 1981, kumpulan Yayasan Sabah telah bersetuju untuk memperisytiharkan Lembah Danum dan Malaya Basin sebagai kawasan konservasi. Tindakan yang sama telah dilakukan oleh kumpulan tersebut melakukan yang sama untuk kawasan Imbak Canyon sepanjang 25 km pada tahun 2003. Malaya Basin merupakan antarhutan belantara yang mempunyai ciri-ciri berkepentingan global, dan justru itu Kerajaan Negeri Sabah telah mencalonkannya sebagai sebuah tapak warisan dunia semula jadi. Sama ada melalui udara ataupun di darat, pemandangan khazanah alam semula jadi yang tidak tercemar ini sangatlah memukau para pengunjungnya.
Kawasan konservasi Lembah Danum pula mempunyai lebih 43,800 hektar hutan dipterokap. Di pinggiran kawasan ini terletaknya pusat lapangan Lembah Danum, kemudahan saintifik bertaraf dunia yang ditubuhkan pada tahun 1986 bagi tujuan penyelidikan, pendidikan dan rekreasi hutan. The Royal Society Southeast Asia Rainforest Research Programme has been at Danum Valley Field Centre since it was created in 1985, when we were invited by Yayasan Sabah. Our prime purpose at that time, the early days, was to provide advice on how to log and later to restore forest so as to reduce ecological and erosional impacts and to promote as good forest regrowth for timber and for conservation as possible. Later phases of the programme, so after the first 5 or 10 years, well, then the focus moved to how to restore forests, and then on to the impacts of global warming and climatic change. Current and future kind of programme, well, then our emphasis is changing again, so as to contribute the science that will lie behind the various measures which the Sabah Forest Department and Sabah government are adopting in response to the REDD and REDD Plus initiatives of the Copenhagen process. We're providing science which is not just useful in Sabah, but it's very important in Sabah, but is going to be very useful across the global tropics. Kawasan konservasi Lembah Danum sememangnya tergolong di antara pusat penyelidikan terhebat di kawasan tropika. Antara organisasi antarabangsa yang telah banyak menyumbang dalam penyelidikan ke atas aktiviti konservasi dan pengurusan hutan berkekalan dan biodiversity di Sabah adalah Royal Society, sebuah akademi sains di United Kingdom. Royal Society telah menjalankan program kerjasama selama 25 tahun bersama beberapa organisasi tempatan di Sabah seperti Yayasan Sabah, Jabatan Perhutanan Sabah dan Jawatan Kuasa Pengurusan Lembah Danum dan Maliau Basin. The work being done at Danum is respected throughout the world. This meeting had about 800 scientists interested in working in tropical biology, and they all said just what a wonderful example the work at Danum is. And of course it's really working for the future too. Can we replant forests? Forests are important. Can we replant them? Is there a way that we can get back the biodiversity and the ecosystem services that the forest provides? Profesor Lorna Castleton berada di Sabah pada bulan Julai 2010 lepas untuk memeterai perjanjian dengan Jawatan Kuasa Pengurusan Lembah Danum bagi menyambung program penyelidikan dan latihan yang dijalankan di Pusat Lapangan Lembah Danum untuk tempoh 5 tahun lagi. Antara badan antarabangsa yang lain yang turut aktif dalam usaha konservasi negeri ialah LIP, iaitu singkatan bagi Land, Empowerment, Animals and People. Pertubuhan ini sentiasa berusaha untuk mencari alternatif untuk memupuk kerjasama di antara komuniti tempatan, badan kerajaan, badan awam dan industri dalam konservasi ekologi. In LEAP, what we do is we build partnerships and collaborations, and the idea is to balance the needs of all. What we do is we work within the divides, we work within the gaps, and we bridge between groups that are traditionally fragmented or isolated from each other. The main purpose of doing that and the main intention of doing that is to facilitate new conversations to happen that haven't happened before. And in those new conversations, new understanding can be built, and we can come to new solutions together, and for the purpose of serving the greater good of land, animals, and people.
Fokus kerja LIP di Asia Selatan adalah kepada Borneo dengan berpegang kepada pendapat bahawa penyelesaian baru untuk perubahan hanya boleh diperolehi dengan bekerjasama antara satu sama lain. Air merupakan sumber asli yang amat bernilai. Ianya adalah sebahagian daripada alam semula jadi. Air merupakan sumber penting kehidupan untuk semua benda hidup di muka bumi ini, kepada hidupan di belantara dan juga kepada komuniti manusia yang menetap di sepanjang tebing-tebing sungai dan di daratan. Disebabkan itu, pengurusan sumber air secara mapan amatlah penting kepada keperluan kehidupan dan kemandirian hidupan. Bandar-bandar semakin berkembang, mengubah kawasan pedalaman kepada jalan raya, perumahan, bangunan pejabat dan kilang-kilang. Perubahan kawasan seumpama ini yang tidak terkawal akan memberi impak serius kepada kuantiti dan kualiti air. Kerajaan sedar bahawa tindakan tegas diperlukan untuk mengatasi cabaran-cabaran pembangunan seumpama ini. Bagi memastikan sumber air adalah mencukupi untuk memenuhi keperluan negeri ini tanpa menyebabkan kerusakan yang serius kepada alam semula jadi, Sabah telah menyediakan pelan pengurusan sumber air. Pelan ini merangkumi pengurusan sumber, memastikan kuantiti dan kualiti air, persekitaran akuatik dan penggunaan tanah adalah terkawal. Sabah sedia mempunyai pengalaman yang meluas dalam konservasi alam. Negeri ini mendapati bahawa jalan yang paling efektif untuk usaha konservasi yang berkesan dalam sesetengah kawasan adalah melalui konservasi habitat. Habitat semula jadi seperti terumbu karang dan hutan hujan tropika sedia menghadapi ancaman kepada kemusnahan akibat dari pertumbuhan populasi dan aktiviti-aktiviti manusia. Atas kesedaran ini, Kerajaan Negeri Sabah telah memperuntukkan kawasan-kawasan terpilih sebagai kawasan perlindungan, termasuk menghadkan bilangan pelawan. Ini amat penting di tempat-tempat perlindungan seperti Pulau Sepadan dan pulau-pulau di Taman Marin Tun Sakaran di daerah Semporna. Ini dilakukan untuk memastikan kawasan yang ideal untuk habitat semula jadi hidupan marin ini sentiasa terpelihara daripada ancaman kemusnahan dan kerosakan. Badak Bornean, subspesies kepada badak Sumatera, merupakan antara mamalia yang terancam di dunia. Ahli-ahli konservasi percaya tanpa usaha manusia, haiwan ini pasti akan pupus suatu hari nanti. Kebimbangan ini telah mendorong Kerajaan Negeri Sabah dalam melipat gandakan usaha untuk mengatasi masalah pengurangan bilangan populasi badak ini. At the moment, we reckon that less than 50 of them still occurring in the state. So all those doomed individuals will be collected, placed in a special area in Thabin Wildlife Reserve, and we will undertake a captive breeding program in semi-captivity type of environment in Thabin. And we are determined to do this captive breeding. Hopefully, with this last attempt, we could save this species from extinction. Dalam dekad yang lalu, perubahan ke atas lanskap negeri Sabah yang paling ketara ialah pewujudan ladang kelapa sawit dalam skala yang besar. We see that there had been numerous habitat fragmentation, and this has resulted into human-animal conflict. We have formed a rescue unit, and we have rescued a lot of species of wildlife in the state. Examples are elephants, stranded orangutans in pocketed in the forest. We have this bear caught by people and kept as pets, and a lot other wild animal that has been displaced by this habitat fragmentation. And we found out that these elephants, they are either displaced because of the habitat fragmentation, or they have been injured in their body. So before we could release them to the wild, of course, our task would be to catch them, capture them,
when they are injured, then we will medicate them. We will make sure that they are healthy before they're being released. And for the healthy animals of the elephants, we will try to study them through research by putting collars in their neck so that we can monitor their movement, and also monitor their whereabouts in a new area that we translocate them. Satu program konservasi di Taman Pulau Penyu yang terletak 40 km daripada Bandar Sandakan bermula sejurus Ordinan Konservasi Fauna diluluskan pada tahun 1963. Kawasan penetasan telur penyu yang pertama ditubuhkan di Malaysia terletak di Pulau Selingan, satu daripada 3 pulau kecil di taman tersebut pada tahun 1966. 2 pulau selanjutnya adalah Pulau Gulisan dan Pulau Bakungan Kecil. Pulau-pulau di taman ini adalah tempat yang selamat kepada penyu hijau atau hawksbill yang terancam yang datang ke pantainya pada setiap malam untuk bertelur. Ranger Taman-Taman Sabah mengutip telur-telur penyu tersebut dan menempatkannya di tempat penetasan. Pengeraman mengambil masa 50 hingga 60 hari. Anak-anak penyu yang menetas di tempat penetasan di ketiga-tiga pulau ini kemudiannya akan dilepaskan ke laut. Polisi Pendidikan Alam Sekitar Sabah yang bertujuan untuk meningkatkan komunikasi, pendidikan dan kesedaran alam sekitar telah menjadi pelantar untuk latihan pendidikan alam sekitar kepada para pengamal di negeri ini. Menteri Negeri Sabah yang bertanggungjawab kepada alam sekitar menyampaikan mesej ini tentang keperluan segera untuk mendidik setiap individu mengenai konservasi alam sekitar bermula dari generasi muda. The future of this world, in fact, the future of our country lies with the future generations. It is important that we have a generation that understand nature, who not only understand what conservation is all about, but they themselves will grow up being a passionate Malaysians who want to conserve. And for that reason, we hope that conservation will be a very, very important subject in schools. We need to educate our children right from the kindergarten why we need to conserve, why we need to look after Mother Earth. So, you see, really, it's for us to decide. We need to educate people so that they will continue to live in a very, very, very pleasant atmosphere, in a present state of affairs that we are enjoying now. Antara acara utama yang dianjurkan oleh jabatan ini dengan kerjasama badan-badan lain ialah program Sekolah Mesra Alam Sekitar Peringkat Kebangsaan yang dikenali sebagai Sekolah Lestari yang mempromosikan kesedaran alam sekitar di kalangan para pelajar. Maklumat berkenaan alam sekitar yang disebarkan oleh Jabatan Perlindungan Alam Sekitar termasuklah pembakaran terbuka, peraturan penanaman kelapa sawit, pembacaan, tahap ketukuan asap daripada kenderaan dan lain-lain. Jabatan Perhutanan Sabah membangunkan sistem pengurusan yang bertujuan untuk menjana penghasilan kayu kayan secara berkekalan daripada kawasan hutan yang telah dibalak. Dramakot telah berjaya membuktikan bahawa sejak tahun itu, ia telah menjadi contoh cemerlang untuk kawasan hutan tropika yang dapat menghasilkan kayu kayan dengan cara-cara yang menguntungkan serta berkekalan. Dramakot is only a model. This model will only work if it is made to multiply. Dramakot is the mother of sustainable forest management in Sabah, if not in this country. With the support and approval of the state government, we've been able to multiply this concept to other areas. For example, Ulusugama Malwa, which is perhaps the largest great ape survival project in the world, which is being used as a model, which covers about 250,000 hectares of lowland forests, with very, very rich biodiversity. Perhaps arguably the richest area in the whole island of Borneo as far as biodiversity is concerned, particularly wildlife. And we're very proud of our achievements, and we believe we are going on the right track. We got a simple plan that works. Sesungguhnya, model pengurusan hutan berkekalan Dramakot telah disambut baik oleh pemerhati tempatan
kebangsaan dan juga antarabangsa. Antaranya ialah Profesor Ekologi Hutan dari Universiti Kyoto, Jepun. After we spent 7 years, we found that these biological communities in Dramakot are very well preserved. There is no doubt that this is due to the application of sustainable forest management. And in that sense, Dramakot is a truly model case, not only for sustained yield of timber, but in the conservation of biological components. There is no doubt this is a great success, and I like to congratulate the Sabah Forestry Department for maintaining such a wonderful forest and applying ecologically friendly harvesting methods, management methods. And I do hope that Sabah Forestry Department can extend the same methods to other forest management units, or even they can tell other countries how to manage forests sustainably based on their experience. This is a model system that Sabah government can be proud of it. Polisi dan Pelan Konservasi Kerajaan Negeri Sabah bersama pelbagai agenda pelaksanaan secara berperingkat telah menunjukkan keputusan positif di lapangan. Sabah sesungguhnya telah menjadi teladan cemerlang sebagai sebuah negeri di Malaysia yang telah mengambil langkah serius dan mempraktikkan di lapangan. Agenda 21 ialah satu saranan sidang kemuncak bumi di Rio de Janeiro, Brazil yang telah diadakan pada Jun 1992. Ianya merupakan satu komitmen pembangunan berkekalan yang dipersetujui oleh hampir kesemua kerajaan di dunia yang bersidang di kemuncak tersebut, termasuklah Malaysia. Apa yang telah dilakukan oleh negeri Sabah adalah gambaran sebenar kepada deklarasi sidang kemuncak bumi Rio tersebut, yang antaranya menyatakan pembangunan mestilah dilakukan selaras dengan keperluan pembangunan dan alam sekitar bagi generasi kini dan masa hadapan.